Genelia Hits and Flops All Telugu Movies List. 1. Boys Average. 2. Satyam Super Hit. 3. Samba Average. 4. Sai Super Hit. 5. Naludu Flop. 6. Sachin Average. 7. Subhash Chandra Bose Flop. 8. Happy Flop. 9. Ram Flop. 10. Bommarillu Blockbuster. 11. D Blockbuster. 12. Mr. Medhavi Average. 13. Ready Blockbuster. 14. Sasireka Parinayam Flop. 15. Katha Average. 16. Naradudu Average. 17. Orange Flop. 18. Urimi Hit. 19. Na Istam Flop.